Anak lelaki kepada Noelia Gani ini dilahirkan di Ulu Kelang dan pernah membintangi banyak drama filem dan televisyen. Pada 16 November 2008, Rusdi Ramli berkahwin dengan seorang komposer terkenal, Sharon Pao Abdullah, setelah 15 tahun menduda. Rusdi juga mempunyai dua orang anak lelaki hasil perkahwinan pertamanya. Walaupun sudah mempunyai dua anak lelaki hasil perkahwinan pertama, dia juga mempunyai dua anak lelaki hasil dari perkahwinan keduanya, iaitu Rio dan Ryan. Sharon N. Pao atau lebih dikenali sebagai Sharon Pao adalah merupakan seorang komposer yang sangat dikenali di Malaysia. Beliau banyak menghasilkan lagu untuk penyanyi terhebat di tanah air seperti Datuk Seri Siti Nurhaliza, Misha Omar, Ramlah Ram, Jacqueline Victor, Siti Nurdana dan ramai lagi. Dia juga yang seorang mu'alaf di mana beliau telah memeluk agama Islam selama 2 tahun sebelum beliau berkahwin dengan pelakon tersebut. Dalam diam, rupanya pelakon ini sudah mempunyai menantu dan cucu apabila anak sulungnya, Ifizal Rizal, 27 tahun, telah berkahwin.